Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sahabat-sahabat saya yang saya muliakan sekalian di Maritim, tuan-tuan dan puan-puan, para penonton yang dihormati sekalian, sekarang kita ada saya bersama dengan Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia, ataupun MMEA, tuan-tuan jadi Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia yang bertindak sebagai mengawas, melindung dan menyelamat di perairan Malaysia, Alhamdulillah. Saudara, Maritim Malaysia ini ketua pengarahnya ialah Laksamana Maritim Datuk Muhammad Zubil bin Matsum, yang saya dijemput untuk datang kemari untuk memberi sedikit tazkirah sekitar dalam 45 minit. Jadi kita ni betul-betul sebelah dengan Marriott di Putrajaya ni, dekat berhampiran dengan Putrajaya, dan alhamdulillah dengannya tempat ini pun asalnya adalah hotel, dan sudah tentulah insya-Allah tempatnya bagus, kawasannya bagus, strategik dan sebagainya. Dan bangunan ini menempatkan lebih kurang 300 orang teman-teman yang bekerja dalam Maritim Malaysia, alhamdulillah. Dalam kesempatan ini saya nak cerita sikit mengenai satu perkara lah, iaitu tentang janji dalam Islam. Apa dia janji? Apa kita janji ni? So saudara, kita berjanji banyak, kita berjanji pada anak kita, pada isteri kita, pada teman-teman kita, pada sahabat-sahabat. Ambil contohlah, janji anak kalau misalnya dia dapat 8A atau dapat 85A, dapat beberapa A pun, kita janji nak bawa dia ke Pulau Bangkok. Misal, janji kalau misalnya dia dapat Quran, dapat hafaz Quran, tetap satu juzuk dia hafaz Quran, satu juzuk kita bagi dia RM100, misal. Dan kita janji pada isteri kita, alhamdulillah, kalau semuanya berjalan dengan baik, lepas saja dia bersalin, kita kata kita nak bawa dia pergi ke Pattaya di sana, ke Thailand. Itu janji. Dan kalau kita tengok janji ni, kadang-kadang kita banyak berjanji dengan anak, dengan isteri, dengan adik-beradik, dengan jiran, dengan teman-teman. Tapi kita tidak serius tentang janji itu. Kita tak serius. Tak serius maksudnya kita berjanji kadang keluar saja. Okey, aku belikan ini. Okey, aku akan buat. Kita akan buat, ya. Angguk, ya. Tapi tak berjalan benda itu. Termasuklah kita di tempat kerja. Berjanji misalnya untuk melaksanakan sesuatu mengikut KPI. Tapi bila sampai masanya, pencapaiannya setakat 60% saja daripada apa yang dijanjikan. Itu janji. Apa janji lagi di tempat kerja? Janji di tempat kerja, insya-Allah, sebagai orang yang mengawal, melindung dan juga menguatkuasakan, menyelamat dan sebagainya, kita berjanji. Kita berjanji kepada rakyat Malaysia sebenarnya bahawa perairan Malaysia ini selamat. Itu kita janji. Bahawa penceroboh-penceroboh yang datang ke Malaysia ini, mereka akan diawasi, mereka akan mendapatkan penguatkuasaan. Tidak semudah itu untuk menceroboh negara ini. Itu janji. Janji kalau misalnya ada nelayan yang hilang misalnya, kita janji. Tak bertemu hidup pun, bertemu mati pun, kita janji. Seolah-olah bukan janji macam mana pun, tapi sebagai satu agensi yang macam ini, yang dia mempunyai kelengkapan, ada kapalnya sendiri, ada skillnya sendiri, ada kemahiran, ada kebolehannya sendiri, sudah tentu rakyat yang meletakkan kepercayaan kepada kita. Janji sebenarnya dia berkait dengan integrity, dia berkait dengan credibility. How credible we are. Kita berjanji, kita tepati. Over the years, over the month, over the days, kalau kita nampak dia tepati, janji dia tepati, ya bagus orang tu janji tengok tepati. Maknanya dia punya credibility dia.
integriti dia akan nampak terserlah dalam hidupnya. Dan begitu juga lah kalau kita di rumah misalnya, kalau kita janji dengan ayah janji je, anak-anak kita ada 3 orang, ayah janji je, tengok berapa banyak ayah janji, apa pun tak jadi. Itu nama kredibiliti sebagai ayah terhakis. Daripada yang kecil-kecil, janji nak beli toys, itu kecil. Janji nak beli basikal, itu kecil. Janji nak bawa pergi Putrajaya, itu kecil. Janji nak cruise di Putrajaya, itu kecil. Janji nak pergi Genting Highland, itu kecil. Tapi saya nak sebutkan daripada kecil-kecil inilah masalah timbul, masalah kredibiliti. Sama ada ayah itu menjadi manusia yang kredibel atau mak itu menjadi manusia yang tidak kredibel. Sangat penting ni. Daripada kecil-kecil ni, daripada janji kecil-kecil ini, akhirnya anak kita akan buat satu conclusion. Kalau misalnya janji tidak dapati yang dapati, akhirnya dia tak kisah. Ayah janji tak cakap apa pun, dia hanya beri telinga saja. Tapi pada dirinya dia katakan, dah janji pun aku pun nak respon pun aku tak nak dah. Aku dah kata orang dah lali dengan ayah yang berjanji, dengan mak yang berjanji dengan aku. Untuk pembangunan anak-anak ini tak bagus sebenarnya. Kalau mak ayah seperti itu, saya yang banyak tulis tentang buku tentang parenting dan sebagainya, janji-janji kepada anak, janji kepada isteri dan ahli keluarga, kalau kita tak dapat tunaikan, tapi berjanji seolah-olah kita boleh tunaikan, dia punya kesan sampingan dia sangat besar. Hingga kesan sampingannya melahirkan satu personality di kalangan anak-anak kita. Apa personality di kalangan anak kita? Ialah personality yang menagih janji. Personality yang mengharapkan sesuatu tetapi tidak kesampaian apa yang diharapkan itu. Itu janji dengan manusia. Tapi pada kesempatan bertemu dengan saudara ni, saya tidak nak mengulas banyak dengan janji manusia ni. Saya nak sebut tentang janji kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang penting yang saya nak. Kan Apa janji? Di alam roh lagi, tuan-tuan dan saya telah berjanji. Bila Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, Alastu bi rabbikum? Am I not your God? Am I not your Lord? Apa kita kata? Qalu bala syahidna. Bahkan engkau adalah Tuhan kami. Kami mengambil kesaksian engkau adalah Tuhan kami. Bila kita mengambil kesaksian engkau adalah Tuhan kami, artinya we are subjected to the rules and regulations of Allah Subhanahu Wa Taala. We are subjected to the laws of Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan saja undang-undang maritim, tetapi undang-undang Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berjanji kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan janji ini tuan-tuan lebih clear, much more clearer. Hari-hari kita berjanji pada Allah minimum 5 kali. Apa yang kita janji? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya wahai Allah, salatku, ibadatku, hidupku, matiku adalah untuk Engkau, penguasa seluruh alam. Itu janji kita. Hari-hari. Subuh tadi kita berjanji, Zuhur nanti, sembahyang Jumaat nanti kita berjanji. Saya nak bagi tahu teman-teman siapa yang duduk dekat dengan surah Al-Muhajirin, dekat sini, P9, surah Al-Muhajirin. Sekejap lagi saya bagi tazkirah pukul 12.40, saya bagi khutbah dan saya akan mengimamkan solat Jumaat di surah Al-Muhajirin. Datanglah insya-Allah. Saya akan berikan satu tajuk tazkirah agaknya yang lebih menarik lagi insya-Allah. Dan khutbah pun saya tak tahu apa tajuk khutbah yang diberikan tetapi alhamdulillah insya-Allah. Dan kami sekarang ni sedang menetap untuk 5 hari di surau Ar-Rahim, surau Ar-Rahim, P15, P15 surau Ar-Rahim. Itu pengantar untuk informasi lah saudara insya-Allah. Okey. Balik tadi perjanjian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Janji dengan Allah punya berat, kita janji dengan Allah. Sesungguhnya salatku, ibadahku. Ibadah ni apa saja yang kita lakukan yang baik. Kan? Matlamatnya baik, cara pelaksanaannya baik, ikut peraturan sama ada berikan Islam, ikut peraturan yang baik dibuat oleh manusia dan sebagainya, yang tidak menjejaskan, merugikan mana-mana pihak, kita lakukan dengan baik dan kita menjaga amal ibadat kita, seluruh yang kita buat itu adalah ibadah. Saya nak beritahu kerja saudara Kerja saudara ialah mengawal pantai kita, mengawal perairan kita.
Masya Allah, saya pun tak tahu berapa ratus kilometer, berapa ribu kilometer kalau termasuk Sabah, Sarawak, termasuk daripada Singapura sampai ke selatan Thailand, termasuk daripada yang di pantai timur sampai ke Laut Cina Selatan dan sebagainya. Saudara-saudara adalah orang yang dipertanggungjawabkan untuk mengawal perairan kita. Tuan-tuan, perairan di Malaysia ni, Malaysia ni satu negara, tuan-tuan dan puan, yang sangat has got a lot of attraction, and it attract people from all over the world. People wanting to come to Malaysia, especially orang Thailand, orang Filipina, kan bahkan orang di China suka datang ke Malaysia. Bahkan pelarian-pelarian, pelarian dalam berbagai bentuk, berbagai jenis, suka datang ke Malaysia. Pasal apa? Malaysia ini menjanjikan sesuatu yang hebat, kehidupan yang lebih hebat, masyarakat yang lebih hebat, masjidnya begitu banyak, suraunya begitu banyak. Putrajaya ni antara bandar yang tercantik sekarang di dunia ini, semuanya di Malaysia. Dan kehidupan ekonomi di Malaysia ini terjamin, alhamdulillah setakat ini. Dengan sawit sudah mencecah sampai RM1,000 bagi satu tan. Itu satu pencapaian yang paling hebat yang telah berlaku di bumi Malaysia. Dan dari segi politiknya fairly stable, not very stable, fairly stable, kan. Dan kalau kita tengok the growth Malaysia, the economic growth-nya, alhamdulillah, walaupun dalam COVID ini, tapi masih dapat mencecah kepada 4%, kepada 4.5% dan sebagainya, which is very good, kan. Jadi itu attract orang datang. Satu lagi attract orang datang Malaysia ni, siapa yang datang ke Malaysia? Orang Jerman ke, orang Norway ke, orang Sweden ke, orang England ke, orang Australia ke, dia nak datang kali yang kedua. Pasal apa? Ramah mesranya orang Malaysia, seronoknya tinggal di Malaysia. Of course, tuan-tuan, macam ni Marriott, satu bilik ni agak-agaknya dalam RM300, RM400. Kalau di Amerika macam ni, satu bilik ni dalam RM2,000 duit kita. Murah, sangat murah. Saya belajar di Amerika, kan, for 6.5 years, jadi saya tahu lah. Murah. Makan, kita boleh makan, kan, dan fine dining, bawa anak, bawa apa, anak 4 orang kita semua, dalam RM250. Kalau kita makan di London, makan di Oslo, di Norway sana, kita makan kat RM1,000 atau RM1,500. Kan, Jadi satu air macam ini yang besar sikit ni sampai RM15 ni. Kalau di Norway RM15. Ini RM1.10 jadi. Jadi begitulah maknanya. Apa yang saya nak sebutkan ni, itu attract orang. Dia nak pergi Jepun terlalu mahal, bahkan nak pergi Singapura pun masih mahal. Kadang-kadang kalau nak pergi Thailand pun tempat-tempat yang apa macam Bangkok not as cheap, But I think Kuala Lumpur offers cheaper. Kalau kita tahulah tempat-tempat yang murah dan sebagainya. Those are the reasons why people come into Malaysia. Why people get attracted to come to Malaysia. And therefore, it has got some bearing on your job. Apa dia? Menjaga perairan kita. Orang nak masuk cara legal pun, yelah boleh, tapi through process. Dan tidak mudah. Bagi orang Bangladesh nak masuk cara legal, bagi orang India nak masuk cara legal, bagi orang Syria nak masuk cara legal, bagi orang mana-mana nak masuk cara legal. Not that easy, We have our stipulated laws and regulations that need to be adhered by those people coming to our country. Jadi jalan yang mudah bagi mereka ialah hanyut ke laut begitu saja, kan? Dan semuanya bercita-cita untuk datang ke Malaysia. Jadi tuan-tuan, ini tanggungjawab tuan-tuan. Tapi saya nak sebut ini tanggungjawab sebab yang datang ni berbagai-bagaian. Penyangga pun datang, tuan, pengemis pun datang. Makanya orang yang terlibat dalam berbagai-bagai kegiatan jenayah pun datang, orang alim pun datang. Jadi sebab itu satu lagi agaknya dari segi nak melindungi perairan kita. Ini bukan satu tugas yang apa, kita ada kapal kita ada logistik kita dan sebagainya. Tetapi saya nak menyebutkan logistik itu semuanya okey, bagus. Tapi logistik kita, logistik manusianya. Logistik, the human logistics, bukan barang-barang, bukan kapal, bukan sauhnya, bukan talinya, bukan kapal kecilnya, bukan kapal besarnya, kan, bukan serangnya, bukan pilotnya, bukan. Tapi yang saya nak sebutnya ialah the human factors. Apa juga dalam kerja ini ada faktor-faktor kemanusiaan. Dalam kerja kita, dalam mengawal, melindung dan menyelamat, tuan-tuan, memang ada yang fizikal, ada yang intelektual,
Ada yang emotional dan ada yang spiritual. Yang saya nak bagi pagi ni, tuan-tuan dan puan, ialah tentang spiritual part ni. Okey. Kerja-kerja ini menghendaki satu elemen kepada saudara, namanya integriti, namanya amanah. Mana nak dapat amanah? Macam-macam boleh buat. Penguasaan ni, saya bawa balik daripada immigration. Tentang penguasaan, betul-betul penguasaan. Saya pergi tadi bagian penguasaan, ada satu benda yang nak diselesaikan. Penguasaan tu tuan tengok, mana-mana penguasaan. Polis, custom, immigration. Dan minta maaf saya sebut tuan-tuan ya, the picture has not been very good. Even SPRM, the picture has not been very good. Itu dia punya status tu not very good. Pandangan masyarakat sangat-sangat tidak memuaskan ya. Dan saudara-saudara pun termasuk dalam bagian penguasaan. Tetapi saudara-saudara tidak menonjol sebab saudara tidak ada di jalan raya. Tak menonjol. Saudara tidak ada di shopping complex. Saudara tidak ada di checkpoints. Jadi saudara tidak menonjol. Siapa yang tahu saudara berlayar di laut? Tak berapa nautical miles tentang belajar menjaga perairan kita. Siapa yang tahu? Yang tahu isteri kita, yang tahu anak kita. Hasan Ali tak tahu. I think lot of Malaysians do not know the existence of maritime Malaysia. Tak tahu. Cuba you tanya. You tanyalah budak sekolah pergi tepi jalan kat sana. Siapa yang jawab betul, kita bagi RM1. Jawab betul, bagi RM1. Siapa yang tahu tentang agensi penguasaan Malaysia, maritime Malaysia? Saya ingat orang-orang yang macam saya, yang educated, profesor lalu pun dia tak tahu jawapan dia. Tapi apa yang saya nak sebutkan saudara, yang menonjolnya ialah memang tak nampak, tapi yang menonjolnya untuk menjadikan kita nampak, bukan di mata manusia, tapi kita nampak di mata Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pentingnya ya. Manusia, makhluk ni, nampak tak nampak kita ni tak penting, tapi Allah is ever seeing, Allah is ever watching, Allah is ever hearing. Yang itu, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Benda yang baik kita buat akan dihisap. It is going to be reduced as small as atom, as minute as atom, as miniature as atom. Dan yang buruk pun akan dihisap sehingga sebesar zarah. Jadi inilah saudara yang saya nak sebutkan kat sini ya, tentang amanah. Dan Allah memberitahu kita tuan, inna aradnal amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ini cerita amanah. Allah nak bagikan manusia, Allah amanah nak beri kuasa yang menjaga dunia ni. Kuasa yang menjaga dunia ni tuan-tuan. Nak dijaga pokoknya, nak dijaga bangunannya, nak dijaga tanahnya, nak dijaga resources, nak dijaga petroleumnya, nak dijaga emasnya, nak dijaga berliannya, seluruh yang nak dijaga. Allah tawarkan kepada bumi, kepada langit. Inna aral amanata samawati wal ard, sama langit, bumi, wal jibal, dengan bukit-bukit, dengan gunung-gunung ditawarkan. Yang besar-besar ni untuk memikul tanggungjawab namanya amanah. Semuanya tak mampu nak memikulnya. Yang mampu memikulnya makhluk yang kerdil. Siapa Hasan Ali as compared to Mount Everest? Mount Everest was proposed by God untuk menjalankan amanah, but they decline. Dia tak mampu. Apalah saya dibandingkan dengan Lautan Pasifik, Lautan Atlantik? Apa? Di mana Hasan? Di mana unit Hasan dengan unit Atlantik, unit Pasifik? Tak nampak lah, tak ada. Tapi saudara-saudara, gunung tak mampu, laut tak mampu, langit tak mampu, bumi tak mampu untuk menjalankan satu amanah yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa amanahnya? Memakmurkan dunia ini, memakmurkan dunia, menggunakan resources yang ada. Sama ada resources, the sea resources, the unseen resources, the surface resources, the underground resources yang ada. Tuan, di laut ada, di dasar laut ada resources seluruhnya. Bahkan di angkasa raya pun, di planet-planet di mana pun, those are resources. Nak minta ditadbir, ditawarkan kepada gunung untuk mentadbir, gunung decline. Mentawarkan kepada langit, mentadbir, langit decline.
Ditawarkan kepada bumi, bumi pun decline. Hanya manusia yang lemah macam saya ni yang mampu bersedia untuk menjalankan tugas itu. Saya pergi. Bila kita dah pegang tugas itu, yes God, we are willing, I am willing. I undertake the job of Khalifah Allah. Job of the people who will be managing the world. Jadi salah satu daripada manajemen dunia ni ialah Selat Melaka kita, Laut Cina Selatan kita dan sebagainya. Dan Malaysia diletakkan dalam peta dunia, termasuk dalam perairan yang sedemikian, menjaganya atas nama territorial integrity, atas nama territorial frontiers yang telah diberikan kepada kita melalui pemetaan-pemetaan dalam dunia ini, insya-Allah. Jadi saudara yang saya muliakan sekalian ni, balik kepada amanah. Dan saudara punya tugas sangat besar. Kalau saudara tak ada, cuba kita bayangkan. If you are not to be in existence in this world, what is going to happen? Kita cuba bayangkan ya, lanon mana yang masuk. Kita bayangkan ya, perompak mana yang masuk. Tuan-tuan bayangkan penceroboh-penceroboh yang paling hebat daripada negeri China, daripada Cambodia, daripada Thailand. Macam mana ya? Sekarang ni pun dalam keadaan kita menguatkuasakan itu pun mereka bolos. Ikan-ikan kita yang baik-baik tuan-tuan ya, the bluefin, the blue tuna, Jepun masuk, China masuk. Sebab kita tidak memberi perkakasan logistik sebaik yang mereka ada. Nah, ini tuna ni tuan-tuan. Saya semalam tengok ada satu tuna yang di manakah, di Jepun ke mana. Harganya tuan-tuan ribu ringgit. Seekor tuna. The blue tuna, the bluefin tuna. Jadi kita pun perairan kita ada tuna. Tapi oleh kerana tuan-tuan dan puan mungkin persediaan untuk meraih tuna yang mempunyai kata orang nilai yang begitu tinggi, mungkin kurang dibanding Malaysia. Baru Malaysia dalam era ini baru sebenarnya, as compared to some of the countries, compared to China, compared to Cambodia, compared to Philippines, even compared to Japan, kan ya, kita masih di belakanglah sedikit. Sebab itu ini kita tak hendak orang, sebab resources tu resources kita, ikan tu ikan kita. Lautan itu, lautan memang sudah internationally, it has been kata orang demarcated. It is ours, it is Malaysian. Dan yang penting saudara bukan menjaga hanya itu saja. Saudara menjaga ialah kita punya territorial integrity, territorial sovereignty. Itu bagi saya sangat besar lah tuan-tuan, sangat besar. Dan perkara ini bukan diselesaikan di peringkat maritim saja, diselesaikan di peringkat international negotiations kan, between nations, between countries, between continents dan sebagainya kan ya. Saya ada tahu sikit lah benda-benda ni tuan-tuan. Dalam ilmu yang saya belajar ya, ada juga masukkan sebahagiannya walaupun tidak begitu mendalam tentang soal ini. Alhamdulillah. Okey, balik tadi tentang amanah. Jadi kita menjalankan amanah tuan-tuan dan menjalankan amanah ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Setakat mana kamu amanah? Dan ada tak ruang-ruang? Saya minta maaf tuan-tuan, saya tak tahu sangat macam ni. Tetapi kalau misalnya yang lain, saya tahulah mana ruang-ruang yang merupakan kata orang lubang-lubang yang orang boleh melakukan sesuatu di luar daripada konteks amanah. Tapi dalam ini saya tak tahu kan. Tapi ya dalam ruang-ruang lagi penguasaan, misalnya ikan LKIM buat penguasaan. Tapi kadang-kadang ikan sebelum datang kat sini tuan-tuan, dia dapat dealings di laut sana lagi tuan-tuan ikan sepatutnya being landed into Malaysia, kadang-kadang ikan tu landed di Thailand. Benda-benda macam ni tuan-tuan. Dealing is done right in the sea, dekat laut lagi tuan-tuan. Ini masalah-masalah. Dan ini masalah tuan-tuan sebab perkara ini ada kaitannya dengan national revenue, ada kaitannya dengan penghasilan negara dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dengan secara tidak langsung tuan-tuan menjaga penghasilan negara. Ikan adalah hasil negara. Bahan-bahan dalam laut itu adalah hasil negara. Saudara-saudara,
Yang lebih penting daripada itu ialah kita tidak bercuba kapal misalnya tumpah minyak, katakanlah tumpah minyak, tuan-tuan dan puan. Apa akan jadi kalau misalnya tumpah minyak di Selat Melaka? Apa akan jadi, tuan-tuan ya? Sumatera akan terkena, dan kita, perairan kita daripada Singapura sampai ke Perlis juga akan terkena, tuan-tuan dan puan. Sebab itu kita tengok saya kata saya tak tahu, tapi saya fikir oleh kerana you maritim menjaga perairan Malaysia, itu pun merupakan salah satu daripada perkara mungkin yang telah pun timbul, yang akan timbul, yang menjadi salah satu daripada tugasan yang diberikan kepada kita. Jadi ini saudara, you bayangkan kalau misalnya, bayangkan kalau tuan-tuan tidak ada. Bayangkan kalau maritim MMEA ni kalau tidak ada. Bayangkan kalau tuan-tuan yang 300 orang, 400 orang ni yang ada di tiap-tiap negeri ada, tuan-tuan puan, tidak ada. Macam cuba jugalah kalau di daratnya, kalau polis tidak ada. Can you imagine if police are not around? Kan? Kalau custom tidak ada, boleh hidup lagi rasanya. Immigration tidak ada pun boleh hidup lagi. Tapi kalau polis tidak ada, dan saya rasa, dan begitu juga kalau kita ambil the same simile, the same metaphor, kita gunakan kepada tuan-tuan, kerja tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tidak ada, Masya Allah, saya tak tahulah apa yang akan berlaku. Dalam keadaan sekarang, tuan-tuan dan puan, sekarang serius tentang orang menuntut ini hak dia, tuan-tuan menuntut itu land mass ini dia punya. Macam kita pulau-pulau ini mereka punya, pulau ini mereka punya, dan sebagainya. Kadang-kadang timbul perselisihan yang diselesaikan oleh masyarakat di mahkamah antarabangsa. Dan di sini pun saya fikir saudara-saudara mungkin tidak ada peranan yang langsung, tetapi ada peranan secara tidak langsung di situ. Tapi balik kepada amanah. Apa pun yang kita jalankan saya dah katakan tadi bahawa amanah, saya dah tunjuk tadi, yang pertama peringkat diri, kedua peringkat keluarga. Ingat yang the mundane, amanah yang mundane, amanah yang unsubstantial, amanah yang incidental, amanah yang insignificant yang saya sebutkan tadi. Janji kalau dapat ini ayah beli toys, janji dapat ini ayah beli basikal, janji dapat ini kita bercuti ke Pulau Pangku, janji kalau dapat ini insya-Allah kita akan makan sedap pada minggu depan. Itu janji-janji, dan janji tidak ditunai, akhirnya that would erode confidence of the children towards you as parents. Ini sangat penting lah. Nah begitu juga kita janji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita janji dengan Allah, alastu bi rabbikum, bukankah aku ni Tuhan kamu? Kita kata ya bala syahidna, qalu bala syahidna, bahkan kamu adalah Tuhan kami. The moment kita berjanji engkau adalah Tuhan kami, maknanya tuan-tuan, Allah adalah payung kita segala-galanya. Payung segala-galanya. Perintah Allah kita kena ikut amanah. Wajib kata Allah, wajib kepada kita. Sunat kata Allah, sunat kata kita. Makruh kata Allah, makruh kata kita. Haram kata Allah, haram kepada kita. Ini dia. So, dalam kerja saudara pun same thing can be applied, same application. Dalam kerja saudara ada wajib. Wajibnya ialah nak menentukan perairan Malaysia tidak diceroboh, menentukan tak ada penjeruh masuk, tentukan perairan kita aman. Seluruh perairan kita termasuk Sabah Sarawak ni aman daripada pencerobohan berbagai bahagian, lanon dan sebagainya. Itu saudara, maknanya saudara-saudara telah menjalankan satu tugas. Tugas ini insya-Allah direkodkan oleh malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Atas sebab amanah, saudara telah menjalankan tugas ini dengan baiknya. Alhamdulillah. Jadi, tapi saya nak sebut pula ada satu tingkat amanah lagi. Amanah ni saudara tidak lain dan tidak bukan bila kita sebut tentang kejujuran, tentang janji kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala ialah kita boleh menjalankan tugas untuk menentukan apa yang diperintah kepada kita akan dijalankan. Tetapi untuk menjadi manusia yang amanah, saya nak menekankan sekarang, untuk menjadi manusia yang amanah, saya nak sebut saudara-saudara mesti mempunyai antaranya kualiti yang saya nak sebutkan sekarang ini. Apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. At-taibun al-abidun al-hamidun as-sa'i'un ar-raki'un as-sajidun al-amirun bil ma'ruf wan nahun 'anil munkar wal hafizun li hududillah wa basyiril mu'minin.
Amanah yang tuan-tuan jalankan, tanggungjawab mengawal, melindung dan menyelamat. Tuan-tuan akan cari serius akan melakukannya. Saudara-saudara, untuk menjalankan amanah tu, make sure at your personal level, satu, at your family level, dua, at your community level, tiga, at your neighborhood level, empat, at your umat level, keseluruhan umat ini. Saudara nak menjadi orang yang amanah, saudara kena ada sifat ini. Apa dia? At-taibun, mereka yang orang-orang maritim yang sentiasa bertaubat. Saudara, banyak dosa lah. Saya bercakap ni pun banyak dosa. Banyak dosa di tempat kerja. Bayang, curi tulang di tempat kerja. Dah masuk kerja, hilang entah di mana di tempat kerja. Saudara, bos kata A, kita buat B di tempat kerja. Bos kata C, kita kata D di tempat kerja. Bos kata balik, kita tak balik juga. Bos kata jangan pergi, kita pergi juga. Bos kata jangan balik, kita balik juga. Benda-benda begitu. Macam-macam. Kita nak jaga kapal kita, Masya Allah, saya tak tahu kapal. I don't know your kapal. Saya sebut tentang frigate tadi, dia kata much larger than frigate. Besarlah kapal tu. Jadi kapal tuan-tuan dan puan ni mahal harganya, million. Tapi kalau kita tidak amanah, cuai, macam kita jaga kereta kerajaan lah. Saya dulu pegawai PTD, jadi saya tahu macam mana orang jaga kereta kerajaan. Saya nak beritahu ya, dulu saya selalu pergi ke Sarawak, Sarawak dan bersyarah dengan Shell Sarawak, di Miri Sarawak Shell. Saudara ya, orang yang ambil saya ke airport tu, dia punya pekerja driver, Shell driver, orang Shell. Kereta-kereta dia dah lama kan. Ada yang 10 tahun, 12 tahun. Tapi 10 tahun, 12 tahun, macam umur kereta tu 4-5 tahun. Sebab dia jaga dengan baik. Dia punya logbook tu clear. Kalau servis 22 hari bulan 2, right on the dot, 22 hari bulan 2, mesti servis. Kalau standardnya cerminnya mesti digosok cerminnya. Tak ada satu pun bekas jari kat cermin dia. Saya dah perhatikan. Dia ambil saya dengan kereta kerajaan, dengan kereta Shell kan. Tak ada bekas jari. Tak ada. Tengok ya, ini dekat Sarawak kan ya. Tengok dia punya rim, tengok dia punya tayar dia. Boleh tak ada satu calit lumpur dekat tayar dia. Dia kat Sarawak. Kan ya. Bila tuan-tuan naik saja, pemandu tu naik di pohon cakap, okey, selamat datang ke Sarawak. Macam ada video tu, selamat datang ke Sarawak. Saya sebenarnya telah memandu 15 tahun. Kalau ada apa-apa yang tidak bagus, hubungi saya dengan telefon ini, insya-Allah. Ya, saya akan memberikan servis yang terbaik. Begitu tuan-tuan ya. Dan kereta dijaga dengan baik. Pergi pula kereta kerajaan. I think the reverse is true lah. The reverse is true. Kesian saya tengok kereta kerajaan. Lillahi ta'ala. Ya, sampai tak tertampung JKR punya tu. Ya, tak tertampung. Sepatutnya gearbox tak rosak, dia jadi gearbox rosak. Ya tak. Servis tak ikut cara yang servis dan sebagainya. Servis kita hantar pun kadang-kadang ada main dekat situ. Mekanik pun main dan kita pun main. Kan minyak yang sepatutnya tak tukar, minyak kita tukar setengah, campur minyak yang lama. Saya tahu semua cerita ni bukan saya sedang jaga admin. Kan inilah yang berlaku. Apalagi di kapal macam tu. Kita boleh jual minyak kat kapal. Saudara, ini amanah. Tuan-tuan saya baca tadi, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kalau kita jual minyak itu, bukan minyak itu dia diukur by gallons, by liters, tapi a fraction of thousand over million and million, a fraction itu akan dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya nak sebut tuan-tuan, kalau ada duit-duit yang tidak amanah ni, duit haram, tuan-tuan, dalam hadis, kamu bagi makanan yang haram kepada anak-anak kamu, kepada isteri kamu, daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, daripada duit yang haram, yang layak bagi daging itu ialah neraka Allah Subhanahu Wa Taala. You see ya, how zalim are the parents kan? How zalim I am, man. If I were to be feeding my children menggunakan duit rasuah dan sebagainya. La ilaha illallah. Rasuah menjadi-jadi di Malaysia ni tuan. Menjadi-jadi. Kita punya indeks rasuah
makin menurun, bukan menurun baik, menurun makin tidak baik, makin tidak baik, makin tidak baik. Jatuh. Hari-hari kalau tetapi SPRM tu yang reported dalam surat khabar tu mungkin 1/100 saja. 99% not reported. Yang tertangkap lain, yang tidak ditangkap lain, yang sengaja tidak ditangkap lain. Jadi inilah saya harap saudara tidak berlaku dalam maritim Malaysia ni. Banyak kita bertanggungjawab ni. The more sophisticated, makin banyak barang-barang, makin besar logistik kita, makin besar ruang untuk kita melakukan benda-benda yang di luar daripada terminologi keamanahan yang perlu kita jaga. Balik tadi, setiap daging yang tumbuh hasil daripada duit ataupun sumber yang haram, daging itu yang layak bagi daging itu untuk anak-anak umur setahun tadi. Untuk anak-anak umur 4 tahun, tuan-tuan anak umur berapa tahun? Yang paling kecil berapa tahun? Anak saudara? 1 tahun. Anak 1 tahun 6 bulan membesar dia, kita bagi duit yang haram, beli susu yang haram, Dumex yang haram, Lactogen yang haram. Daging yang tumbuh daripada itu yang layak bagi daging itu api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, zalimnya ayah. Tidak ada hati perutnya Allah ayah nak memasukkan anak ke neraka Allah Subhanahu Wa Taala atas perbuatan kita. Okey, balik tadi. No, saudara-saudara, itu taibun. At-taibun taubat. Patutnya tuan-tuan, hari ini hari Jumaat. Hari Jumaat ini penghulu segala hari, dan inilah hari yang mana taubat kita mudah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Taubatlah. Sembahyang taubatlah. Kalau tuan-tuan tak pernah sembahyang taubat sembahyang taubatlah 2 rakaat. Saya dapat sembahyang taubat pagi tadi. Hampir setiap pagi saya buat sembahyang taubat. Usolli sunnatat taubati rakaat ini ada lillahi ta'ala. Saya juga sembahyang sunat taubat 2 rakaat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, tuan-tuan, banyak taubat. Dosa dengan mak, dosa dengan ayah, dosa dengan mertua, dosa dengan ipar, dosa di tempat kerja, dosa dengan bos, dosa dengan orang bawahan, dosa kita dengan harta kerajaan. Oh, banyak dosa. Telefon sajalah. Saya yakin panggilan-panggilan yang tak ada kaitan dengan kerja saudara, macam-macam panggilan ada yang tidak ada kaitan dengan kerja, tapi kita masukkan dalam rekod kerajaan, kan? Macam-macam, saudara-saudara, macam-macam sebenarnya penyelewengan yang kita lakukan sedar tak sedar. Kadang-kadang dah jadi habitual. It become habitual. Kita melakukannya day in, day out. We committed the same sins. Saya tidak mengatakan tuan-tuan, ini hanya saya paparkan ini berdasarkan sikit pengalaman saya. Saudara ya, saya jadi exco Kerajaan Selangor. Saya jaga agama, saya jaga infrastruktur ya. Saya jaga agama, saya jaga infrastruktur. Saya nak berhenti dalam pukul 12 ya. Saya jaga agama, saya jaga infrastruktur. Infrastruktur dia 65% ke 70% annual budget negeri Selangor saya jaga, sebab annual budget itu sebahagian besar daripada belanjanya adalah untuk infrastruktur, bina jalan raya, bina rumah, bina jeti, tuan-tuan sebutkan apa, bina jalan kampung, bina bangunan-bangunan kerajaan yang diperlukan, bina sekolah-sekolah kerajaan negeri, sekolah-sekolah agama negeri, itu semua saya jaga. 764 kontraktor di bawah saya. Masya Allah, saudara. Saya nak bagi tahu rasuah, dia nak rasuah. Saya exco. Sebenarnya sains saya, tuan-tuan. Saya exco. Ada setengahnya tuan menawarkan macam-macam kono-kononnya lah. Bagi imbasan-imbasan. Kalau kamu tak nak duit, tak nak apa, tak okey. Dia boleh sorong anak dara dia kat kita. Dahsyat, tuan-tuan. Apa yang kita boleh buat? Kalau misalnya katakanlah saya ingin menyebut perkataan New York, katakanlah tak ada di luar konteks dan sebagainya. 2 minggu akan datang, di atas meja saya ada 2 tiket first class. Satu untuk saya, satu untuk isteri ke New York. Saya boleh dapat tu.
Tapi saudara, saya nak sebut tuan-tuan semua ni. Kadang-kadang ada terfikir syaitan ganggu saya, iblis ganggu saya. Ada terfikir, bayang saya jaga semua ni, semua tanda tangan saya kan? Tapi kadang-kadang terfikir yang macam itu. Tetapi ada satu bisikan dalam dada saya, bisikan dalam hati saya. Apa bisikannya? Saya harap bisikan ni ada pada saudara semua. Bisikan ni ada pada Perdana Menteri, bisikan ni ada pada menteri-menteri, bisikan ni ada pada kepala kerajaan, KSU, TKSU, sebahagian, ketua-ketua jabatan, termasuk KP kepada maritim. Semua bisikan itu kena ada. Apa bisikannya? Inni akhafullah. Aku takut kepada Allah. Jadi tangan kita ambil, tuan-tuan. Tuan, saya DO dulu, tuan-tuan. DO Kuala Selangor. Saya DO Kuala Selangor. Saya kerja di Jabatan Perdana Menteri, bahkan EPU. Masya Allah, projek. ICU projek. Kalau saya hendak, kalau saya jadi Mr. 2%, Mr. 10%. Tapi inni akhafullah. Aku takut kepada Allah. Saudara-saudara, sebab itu insyaAllah lah saya harap. Okey, kita balik tadi ke kerja kita di maritim ni, MMEA ni. Saudara, at-taibun al-abidun. Al-abidun, mereka yang memang sentiasa menyembah Allah. Abid, seorang abid menyembah Allah, taat kepada Allah. Maknanya semua 300 orang dalam maritim ni, kalau nak jaga, tuan-tuan, nak membetulkan, nak seronok mentadbir satu organisasi, ada 300-400 orang di bawah kita, cawangan-cawangan semua negeri kita ada cawangan, mesti buat agama, mesti atas dasar agama, dan agama itu wakil daripadanya dari ibadah salat, mesti salat, jangan tinggal salat. Bagi tahu semua orang, jangan tinggal salat. Saudara boleh tinggalkan makan, boleh tinggalkan minum, boleh tinggalkan kampung halaman, boleh tinggalkan kereta, boleh tinggalkan bank, boleh tinggalkan apa, tapi jangan tinggalkan salat. Jangan tinggal salat. Jangan. Saya tengok orang tak salat ni cukup ramai, tuan-tuan. Ramai. Yang mencuaikan salat terlalu ramai. Pagi tadi agaknya pagi Jumaat. Saya tadi pagi Jumaat di Masjid Ar-Rahim. Imam baca ayat Alif Lam Mim sajadah. Ada sujud sajadah pagi tadi. Berapa orang tuan-tuan ini yang pagi tadi sujud sajadah? Kalau tidak, macam mana dah umur 40-50 tak ada sujud sajadah lagi. Saya tak mengata tuan-tuan, tapi saya kata seumum general begitu saja. Jadi kalau kita tidak mengambilkan dia, sembahyang tak jaga, habis. Saya nak beritahu tuan-tuan dan puan ni, ada masalah dengan anak-anak, solat. Ada masalah dengan isteri, solat. Ada masalah dengan mertua, solat. Ada masalah dengan bos kita dekat sini ni, solat. Ada masalah dengan tugas kita di laut, solat. Jangan tinggal solat. Jadi ya, al-abidun, as-taibun al-abidun, as-saihun, mereka yang keluar rumah cari ilmu. Saya dapati, tuan-tuan, minta maaf lah, saya minta maaf sangat-sangat. Ilmu dunia ni, ilmu saya ada PhD, tuan-tuan ni. Saya ada master, saya ada PhD. PhD saya dalam urban science. Saya ni urban scientist. PhD. Master saya University of Pittsburgh, Pennsylvania. PhD saya University of Wisconsin, United States. Saudara-saudara, apa yang saya nak sebutkan? Ilmu dunia hebat. Tapi kalau saya tuan-tuan sampai PhD, saya dapat ilmu perbandaran, PhD, tapi Quran tak boleh baca. Tragedi, tuan-tuan. Satu tragedi dalam hidup kita. Saya harap tuan-tuan, kalau tuan-tuan tak berapa boleh baca Quran, bergurulah sekarang ni. Jangan tuan-tuan dah umur 74, I'm 74 years old. Umur 74 macam saya ni, baru teringat nak belajar Al-Quran. Sekarang lah. Belajarlah Al-Quran. Pergi jumpa imam-imam, jumpa bilal-bilal. Budak-budak mahatafiz, tuan-tuan, bersepah sekarang ni. I am sure di Putrajaya, di mana-mana precinct pun, ada saja budak-budak yang sudah lulus mahatafiz. Cari mereka. Namanya depan-depan, cari mereka dan tasmik. Tasmik ni semak. Semak apa?
bacaan Fatihah, semak bacaan Fatihah. Takut baca Fatihah tak betul. Sebab bacaan Fatihah itu rukun dalam sembahyang. Satu huruf tidak disebut dan tidak belajar untuk menyebut dengan betul, sembahyang tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya harap sangatlah teman-teman Maritim MMEA ni dan bereskan itu Quran. At-taibun al-'abidun al-hamidun as-sa'i'un ar-raki'un as-sajidun. Mereka yang rukuk dan mereka yang sujud. Siapa? Mereka yang salat. Tak tinggal rukuk, tak tinggal sujud. Pagi pukul 5, pukul 6 suku. Ar-raki'un as-sajidun, rukuk dan sujud. Zuhur ar-raki'un as-sajidun. Kerja banyak macam mana pun di atas laut sana tuan-tuan, sembahyanglah. Kita kena kejar lanun tu, sembahyanglah. Kita kena kejar pendatang tanpa izin parti itu, sembahyanglah, solatlah. Tak ada satu reason. Saudara bekerja di mana pun, hatta saudara tuan-tuan mengelilingi dunia menggunakan shuttle, tuan-tuan pergi space tu, space travelling sekarang ni, tak boleh tinggal solat. Zuhur kena solat zuhur, tapi caranya adalah cara kita sembahyang di outer space. Sembahyang tak boleh tinggal. Bagi tahu teman-teman kita, daripada serang dia panggil apa yang bawa tu, yang bawa kapal itu apa? Ya? Juragannya, serangnya, berbagai-bagai lagi tu terempan yang penjaga enjin tu serang rasanya. Apa nama? Ketua juruterang. Dan dia punya mekanik dia punya apa? Berbagai-bagai. Salat. Dan tak ada sebut tentang salat ni tuan-tuan. Minta maaf saya nak ulang balik tentang salat ni. Tentang salat, kalau misalnya tuan-tuan ni terlalu sangat masa tak mengizinkan sangat, tak payah baca surah, baca Fatihah aja. Cukup. Baca Fatihah. Kita selalunya kalau sujud subhanallah wa bihamdihi 3 kali. Sekali je cukup dah. Subhanallah wa bihamdihi cukup. Subhanallah wa bihamdihi cukup. Cukup dah. Tak payah panjang-panjang. Doa-doa pun habis je. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Cukup. Jangan tak buat itu saja, jangan. Dan anak-anak ni daripada awal, ayah mak saya, adik-beradik saya 8 orang, tak pernah pagi-pagi tak ketuk pintu kami. Nama saya kat rumah Nasir. Sir, subuh. Sir, subuh. Kalau mak dan ayah saya tak ketuk pintu itu buat saya, tak mungkin saya sekarang sedang memberikan satu syarahan di MMEA ni. Tak mungkin. Jadi inilah tuan anak-anak kita ni kena sembahyang. Anak tak sembahyang kalau bapa tak sembahyang, isteri tak sembahyang kalau suami tak sembahyang. Tadi juru budi tak sembahyang, macam mana daripada juru pun nak sembahyang? Kita punya apa ni tadi, jurutera enjin kita tak sembahyang, macam mana kita punya technician nak sembahyang? KP tak sembahyang, macam mana yang lain nak sembahyang? Bukan KP sini saja, seluruhnya. Itu saudara. Okey, at-taibun al-'abidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun al-amiruna bil ma'ruf. Saudara, untuk dapat amanah saya kata tadi, nak takbir MMEA ini pastikan tuan-tuan dan puan, tuan-tuan menjalankan tugas al-amiruna bil ma'ruf. Tuan-tuan promotekan the good things, just become promoters of good deeds. Yang baik. Kerja kuat itu baik, selesaikan file cepat itu baik, ada meeting tak ada panjang-panjang itu baik, meeting right to the subject itu baik. Tak mau lawa, tak mau tuan-tuan. Anak dara orang jangan usia anak dara orang dekat office. Dia ada akhlak dia. Isteri orang dengan isteri orang. There is a way of talking to others' wife. Dekat sini saya fikir you kerja dengan isteri orang, tak boleh terlalu casual dengan isteri orang, tak boleh terlalu manja dengan isteri orang, tak boleh kan? Terlalu merapat dengan anak dara orang, tak boleh.
So itu kita kadang-kadang saya tengok kadang pasal kita dah kerja sampai dekat-dekat 12 tahun dengan dia. Sekarang kita tepuk isteri orang. How could that do? How could we do that? Tak boleh. Saya harap tak. Al-amiruna bil ma'ruf. Apa lagi? Mencegah daripada apa? Menggalakkan yang ma'ruf. Kau jaga ni. Kau jaga kereta ni, kereta MMA kau jaga betul-betul. Cakap dengan driver. Jangan. Bila time service kau hantar service. Jangan kau tengok. Aku tak mau tengok dia punya blade, dia punya apa ni, brake plate dia aku tak mau tengok. Aku tak, kalau boleh tahan 2 tahun, aku nak 2 tahun. Betul-betul itu. Jadi brake pad dia. Benda-benda macam ni lah saudara. Pasal itu yang makruf. Ya. Aku nak kau datang, aku datang awal, aku nak kau pun datang awal. Aku tak mahu kau curi tulang. Aku sendiri jadi ketua kat sini, aku tak curi tulang. Aku tak mahu kau curi tulang. Ini yang makruf. Jangan, itu harta kerajaan, jangan. Pensel itu harta kerajaan, jangan bawa balik. Jangan bawa balik. Stapler itu kerajaan punya, jangan bawa balik. Benda-benda ni lah tuan-tuan. Simple. Kadang claim tuan-tuan. Dulu saya jaga claim, saya pernah jaga claim. Orang claim, minta maaf tuan-tuan. Jabatan-jabatan yang tuan-tuan tak sangka. Tapi pun mereka buat false claim tuan-tuan. False claim. Tuduh hotel, beli resit hotel. Payah tuan-tuan. Pada masa tu ialah, pada masa saya kerja tu SPRM tidak begitu agresif kan dia. Sekarang ni jangan dengan kita punya berbagai-bagaian tuan-tuan ya, berbagai-bagaian alat instrumen yang boleh mengesan kita. Jangan buat saudara, jangan buat. Okey. Al-amiruna bil ma'ruf wa nahuna 'anil munkar sekali. Al-amiruna bil ma'ruf wa nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah. Jagalah kehormatan kamu. Dalam konteks saudara di MMEA ni ada 4 kehormatan yang dijaga. 1 kehormatan diri. 1 lagi kehormatan keluarga. Kena. Hasan Ali. Tuan-tuan cuba bayangkan ya. I have been preaching and giving this lecture for the past 40 years. Bayangkan kalau ada satu tercalit hitam kepada diri saya. Tuan-tuan, orang tak nak dengar ceramah saya, tuan-tuan. Tak nak. People will lose confidence in me. Tapi ya tuan ya, saya dah bersyarah 40 tahun. Tuan-tuan tengok nanti saya bersyarah kejap lagi ya. Saya punya tazkirah Jumaat, saya punya khutbah Jumaat, dan saya mengimamkan solat Jumaat di surah Al-Muhajirin dekat P9 nanti. Dan tuan tengok malam-malam kalau saya pergi syarahan tuan-tuan puan. Walaupun lepas Covid ni, tapi bila saya begitu nampaknya, boleh katakan sekarang ni setengah daripada surah penuh tuan-tuan ni. Maknanya dah 40 tahun tuan-tuan, 40 tahun. Saya bukan saya katakan teranya saya tidak, tapi yang saya nak sebutkan amanah kita jaga diri kita tuan-tuan. Jaga kehormatan diri. Kalau Hasan Ali macam katakanlah anak Hasan Ali terlibat dalam dadah, habislah saya tuan-tuan, habis saya. Tak payah bercakap, saya tak boleh sebut pun tentang mendidik anak-anak. How could that be kalau anak saya pernah sakit dadah? Jadi itu. Itu yang diri, keluarga. Satu lagi tuan-tuan dan puan, dan yang penting sekali tuan-tuan dan puan ialah antara yang penting ni, diri, keluarga, masyarakat. Tentu ada jiran, tentu ada tetangga, tapi yang saya nak sebut betul-betul wal hafizina wal hafizuna furujahum hududillah wa bashiril mu'minin. Ataibuna al-abiduna al-hamidun sa'idun rakuna sa'idun al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar wal hafizuna li hududillah wal hafizuna li hududillah, mereka yang menjaga hormat. Saya kata tadi, hormat diri nak dijaga, hormat keluarga nak dijaga, hormat organisasi nak dijaga. Saudara ya, tuan-tuan jagalah kehormatan MMEA ni, MMEA ni, jagalah kehormatannya. The moment tuan-tuan dan puan, kalau orang dah hilang kepercayaan, the moment rakyat dah hilang kepercayaan, the moment pemerintah dah hilang kepercayaan, the moment international people dah hilang kepercayaan kepada kita, that's the end. That is the end of the greatness of Malaysia. That is the end of the glory of Malaysia. Jadi saya haraplah tuan-tuan ya, insyaAllah mari kita jagalah tuan-tuan. Sebab itu tajuk saya tadi ialah janji. Ringkas saja janji. Janji pada diri, janji pada keluarga, janji pada organisasi, dan janji kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita harap tuan-tuan insyaAllah ya, atas janji-janji kita itu, kita harap sesuatu akan berlaku pada diri kita yang baik.
Saya harap sangat tuan-tuan harap ya. Saya bekerja dengan government tuan-tuan dalam 19 tahun, tak sampai pencen. Tapi saya pencen sebagai ahli parlimen, pencen sebagai ahli Dewan Undangan Negeri, dan pencen sebagai ahli exco. I got 3 pensions lah tuan-tuan ya. Jadi alhamdulillah, walaupun saya tidak pension, kalau saya tunggu kerajaan itu tunggu dalam beberapa bulan lagi, saya cukup 20 tahun dulu saya dah pension PTD tuan-tuan ya. Pension PTD. Saya hilanglah satu pension, tapi tak apa. Itu tak ada banyak kesannya kepada kehidupan saya, insya-Allah. Jadi yang saya harapkan tuan-tuan yang menghabisnya, saya harap jadilah insan yang amanah yang pertama. Jadilah insan yang mempertahankan kehormatan diri dan keluarga. Yang ketiga, dan organisasi. Yang ketiga, jadilah insan yang tidak meninggalkan tuntutan-tuntutan ibadah, terutama salat. Jangan tinggal salat, jangan tinggal salat. Satu hadis menyebutkan bila kita bertemu dengan Allah di alam barzah nanti, soalan yang pertama-tama ditanyakan ialah mengenai solat. Kalau solatnya lulus, yang lain-lainnya lulus. Kalau solatnya gagal, yang lain-lain pun akan gagal. And therefore, please, I'm pleading to my own self, I'm pleading to you, do not let, jangan kebelakangkan tentang salat ini. Jangan anggap ringan tentang salat. Don't take salat so easily, tuan-tuan. Sayangilah ibadah ini dengan kita terlebih dahulu berbakti kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui ibadat salat kita. Saya doakan tuan-tuan yang berada di MMEA ini akan sentiasa dijaga oleh Allah. Setengah daripada kejutan ni agak bahaya. Bukan saja di tengah-tengah lautan di sana entah di mana, tapi tuan-tuan kita bertemu kadang-kadang kita punya lanun-lanun ni macam musuh-musuh kita dan windu. Mereka mempunyai peralatan-peralatan yang lebih hebat daripada kita-kita dan sebagainya. Jadi mungkin tuan-tuan kita beringat-ingatlah. Apapun tuan-tuan kalau kita bekerja kerana Allah, semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala, mengikut cara-cara peraturan Allah, mengikut apa yang dibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau mati pun kita harap dalam tugas ini mati sebagai syahid, mempertahankan sesuatu yang murni dalam kehidupan insan, seperti negara, seperti umat, seperti rakyat, dan mempertahankan bukan saja nyawa, tapi kita mempertahankan kehidupan rakyat yang berjumlah 36 juta di Malaysia ini, insya-Allah. Cukup cakap itu ya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.